Hari ni, kami pasang Tinted dekat pejabat di Subang Jaya, Selangor. Customer nak kurangkan silau dan jaga privasi staff. Kami pasang Tinted supaya staff boleh kerja tenang, tak ganggu mata. Jadi, kami rekomen Tinted jenis SIRF 1292 Silver Black USA. Tinted ni dari luar nampak silver tapi dari dalam nampak hitam. Sebelum pasang Tinted, kami akan cuci dulu cermin tingkap, bagi hilang semua habuk dan gam lama. Selain tu, Tinted ni juga bagi efek cool look untuk office. Nampak lebih profesional dan selesa untuk suasana kerja. Bila dah siap pasang, dari luar tak boleh tengok dalam, tapi dari dalam boleh nampak luar. Kalau nak tim kami datang ukur dan bagi cadangan, just contact je. Kita sedia membantu.